Pintu tutup ke tadi? Ada orang keluar ke? Mama, tu Hana lah. Dia kena pergi Playmobil next Topmodel Kids. Peliknya, kenapa dia tak cakap bye kat Mama macam biasa? Alah, Mama, tak payah fikir sangat. Dia kena cepat lah. Kalau tidak, dia terlambat nanti. Alamak, harap-harap tak ada orang nampak saya lah. Malunya rupa saya macam Julian ni. Nasib baiklah tak jauh sangat. Saya kena jalan sikit je lagi. Apa saya nak buat bila saya sampai nanti? Saya pun tak tahu lagi. Mesti diorang tak nak ambil saya. Apa saya nak cakap ni? Alamak, tidak. Tu Julius lah. Mesti dia terus cam saya nanti. Saya kena menyorok lah. Baik saya menyorok kat kereta ni. Saya harap dia tak nampak saya lah. Mesti pelik nanti. Tu bukan Julian ke kat belakang tu? Hey, Julian! Julian! Hey, apa awak buat kat kereta ni? Saya rasa dia nak menyorok kat sini lah. Mana dia nak pergi ni? Alah, Julian, janganlah macam ni. Awak menyorok ke kat sini? Hey! Alah, saya tak nampak dia lah. Julian, keluarlah sekarang. Saya tak ada mood lah nak cari awak. Kenapa ni? Julian, macam kena telan bumi je. Saya bayangkan je ke? Tu pun dia kat belakang. Saya nak ikut dia lah. Dia tak boleh lari macam tu. Hey! Nasib baik dah. Saya dapat lari daripada Julius. Julian, berdirilah kat situ. Kenapa awak lari ni? Julius! Hai, Julius. Julian, kenapa awak buat macam tu? Saya ingat kita ni kawan. Saya ingat awak kat skate camp sepanjang minggu ni. Yelah, memang Julian kat skate camp pun. Apa maksud awak? Awak kan ada kat sini. Julian, kenapa dengan suara awak ni? Awak serak ke? Bukanlah Julius. Saya bukan Julian. Rupa saya je macam Julian tapi saya Hana. Alah Julian, jangan melawak lah. Mula-mula awak menyorok dari saya. Lepas tu awak buat-buat macam awak ni bukan Julian. Kenapa dengan awak ni? Awak sakit ke? Awak demam? Saya kena pergi dah ni. Saya tak ada masa, Julius. Okeylah, jumpa lagi. Telefon saya, ya? Okey. Nanti saya bagi tahu Julian. Bye. Apalah. Kena ke saya terserempak dengan Julius? Harap-harap saya sampai lepas ni. Oh, tidak. Mia pula. Apa saya nak buat ni? Belakang saya ni kan ada pokok. Harap-harap dia tak nampak saya lah. Kalau tak, mesti huru-hara. Saya ada 2 euro ni. Saya nak pergi beli aiskrim lah. Oh, Mia nak pergi beli aiskrim. Nasib baik dia tak nampak saya. Lega dah. Sekarang saya betul-betul dah lambat. Saya kena pergi sekarang. Kalau tak, habislah saya. Peliklah, mana Hana ni? Awak tahu tak, Pia? Taklah, saya pun tak dengar dari dia. Selalunya dia tepat masa. Show dah nak mula ni. Mana Hana? Ni tak profesional langsung. Mana boleh lambat untuk show macam ni? Oh, tu pun semua orang. Diorang tengah tunggu saya lah. Apa saya nak buat ni? Dah lah rupa saya macam Julian. Tak boleh ke saya jadi Hana balik? Hello. Oh, kita ada pelawat lah. Seorang budak lelaki. Hello, awak ni siapa? Julian, apa awak buat kat sini? Saya ingat awak kat skate camp. Mana Hana? Dia kena datang sekarang lah. Pia, ni saya lah. Hana, rupa saya je macam Julian. Panjang cerita, saya pun tak tahu apa saya patut buat. Saya rasa saya nak cakap yang Hana tak sihat lah. Hana, mana boleh jadi ni? Macam mana boleh jadi macam ni? Kenapa rupa awak macam Julian? Hello Gabi, hari ni Hana tak sihat lah. Awak ni siapa? Saya adik Hana, Julian. Jadi awak datang jauh-jauh untuk bagi tahu saya ni je ke? Yelah, saya nak bagi tahu tu je. Hana rasa bersalah sangat. Dia nak sangat datang hari ni. Baiklah. Saya harap ni bukan masalah. Saya harap Hana boleh jadi peserta lagi. Tak bolehlah macam tu. Siapa tak ada kat sini, terpaksalah keluar. Tidak, saya tak nak keluar. Tidak. Saya tak nak keluar. Saya nak stay kat Playmobil next model lah. Oh, saya kat mana ni? Oh, tidak. Saya rasa saya mimpi je lah. Oh, tidak. Saya kat bilik Julian lagi. Memang mimpi ngeri lah. Saya takkan tidur kat sini dah. Takkan. Lega saya. Bayangkan rupa saya macam Julian. Memang teruk lah. Mulai hari ni, saya tak nak tidur kat bilik Julian lagi. Saya tidur bilik sendiri je. Oh, memang mimpi paling ngeri. Saya terkeluar dari Playmobil next model lah. Oh, yelah. Saya kena siap-siap lah. Lepas ni show nak mula.